Halo guys, assalamualaikum dan salam uzam. Bersama saya Cikgu Lisha hari ini. So, kita nak pergi kepada bab 2 tingkatan 4 KSSYM. Okay, so dekat sini kita ada quadratic equation. Kaedah yang kedua nak cari nilai X, iaitu kita namakan dia kaedah rumus, ataupun we call it a formula. Formula. So, dia bagi soalan dia kat sini, X kuasa 2 tambah 4X tolak 7. First thing first, tolong label. So, A awak adalah 1. Sini 1. B awak adalah 4. Dan C awak adalah negatif 7. Anything yang ada power of 2, dia adalah A. Apa-apa yang X, dia adalah B. Apa-apa yang tak ada X, jawapan dia adalah C. Okay, bila formula, dia mesti guna formula. Nah, nama pun formula. So, apakah formula dia? Okay, ini formula dia. Nak cari X equals to negative B tambah tolak B square minus 4AC square root over 2A. Cikgu, perlu hafal ke formula ni? Tak perlu hafal. Tapi awak biasa kalah menulis. Lama-lama awak ada biasa menulis, dia akan jadi, orang kata apa, habit. Okay, bukan jadi tabiat, bukan habitat. Jadi tabiat. Okay, so ni jadilah tabiat awak. Inilah formula dia. Cikgu, kenapa tak guna factorization je? Okay, boleh guna factorization. Biasanya formula ni awak akan guna kalau lepas awak buat calculator, awak tekan-tekan calculator, jawapan awak dapat perpuluhan. Bila dapat perpuluhan, tolonglah guna formula ni. Sebab dia kena ada jalan kerja. KSSM ni awak kena ada jalan kerja yang membuktikan bahawa awak ni boleh dapat dengan senang dan mudah je. Macam tu. So, kalau guna calculator, tiba-tiba dapat jawapan perpuluhan, tak ada jalan kerja, kantoi lah. Nampak sangatlah awak guna calculator. Alright. So, masukkan. So, X sama dengan, okay, negatif. B awak adalah, awak punya B adalah 4. Okay. Tambah tolak punca kuasa B awak adalah 4. Square tu memang ada square. Tolak 4. A awak adalah 1. C awak adalah negatif 7. Pecahan per 2. A awak adalah 1. Cikgu gantikan je. It's very simple and straightforward. Nothing to worry and nothing to stress out about. Don't pressure, okay? Just substitute the value. So ni negatif 4 tambah tolak 4 kuasa 2 dapat 16. Negatif 4 kali negatif 7. 7, 14, 21, 28. Positif 28. Punca kuasa. Over 2 kali 1, 2. Cikgu sambung sini. Okay. Again, X equals to negative 4. Tambah tolak 16 tambah 28. Awak akan dapat 44 per 2. Dah sampai sini. Okay, dah sampai sini, ni ada tambah tolak, mesti ada dua jawapan. Ingat tak yang sebelum-sebelum ni awak tekan calculator, X awak akan dapat dua jawapan. Sebab tu nama dia kuadratik. Sebab itulah dia kuasa 2. Sebab itulah dia kuasa 2. Okay, so dapat 44. Alright, so ini akan ada dua jawapan. Satu, awak kena pecahkan. X sama dengan negatif 4 tambah over 2. Ini satu. Satu lagi, X sama dengan negatif 4 tolak punca kuasa 44 per 2. Okay, so tekan calculator, dapat berapa? Reset balik ni. Punca kuasa 44, negatif 4 tambah punca kuasa 44 bagi 2. So, ini awak akan dapat, okay, awak akan dapat X sama dengan 1.3166. Ambil 4 titik puluhan paling-paling. X sama dengan 4
tolak bagi 2. Negatif 5.3166. Ha. So, bila dapat jawapan perpuluhan, kan? Dapat jawapan perpuluhan ni, awak susah sikit tau. Ha. Awak susah sikit kalau nak guna kalkulator. Sebab, kalau guna kalkulator tu, dia terus congak dapat jawapan terus. So, ini yang bahaya dia. Okay. So, kalau buat perpuluhan, kena guna formula. Okay, contoh soalan yang kedua. Cuba bagi contoh soalan yang kedua. Ha, ni ada soalan kedua ni. Okay, ni contoh soalan kedua. Okay, clear ni. So, cikgu padam ni je. Nampak, eh? Cikgu padam ni. Dia punya soalan. Dia bagi soalan dia adalah 2x square. 2x square tolak 2x tolak 3 sama dengan 0. So, awak punya A, B, C pun dah lain. So, A awak ni padam. Ni padam. Ni padam. Okay, ni formula stay. Ni padam. Ni pun padam. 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 Ha, ni padam langsung lah. Sebab ni dah lain. Ha, ni pun padam. Okay. Ha, yang lain tak padam. Yang lain sama je. Okay. So, awak punya A awak adalah 2. Ni 2. B awak negatif 2. Jangan lupa ambil negatif tu. C awak negatif 3. Ha. Okay, cikgu masukkan. So, ni negatif, negatif. B awak adalah negatif 2. So, sini ada negatif. Ha. So, again ni pun sama. Negatif 2. B. 4, 4. A awak 2. 2. C awak negatif 3. Lagi sekali, A awak tadi 2. Tadi macam ni. Sama je, cara yang sama. Ha, nilai je berbeza. So, X sama dengan negatif, negatif 2 jadi positif 2. Tambah tolak. Okay. Negatif 2 kuasa 2. Jangan lupa eh, tekan kurungan kalau ada kuasa 2. Ni awak dapat 4. Negatif 4 kali negatif 3. Dapat 12. 12 kali 2, 24. Positif 24. Per 4. So, ini X sama dengan 2 tambah tolak 28 per 4. Pun sama. Ni ada tambah tolak. Okay. So, ada tambah tolak. Mesti ada 2 jawapan. So, 1X sama dengan 2 tambah 28 per 4. Satu lagi X sama dengan 2 tolak 28 per 4. So, dapat jawapan sini. Tekanlah kalkulator. Kalkulator ada, kita tekan. Tak ada kalkulator, awak tertekan. Bahagi 4. So, dapatlah 1 point. 8, 2, 2. 2, 2 apa ni? 2, 2, 9. Ha. Satu lagi X sama dengan, ha, tolaklah dia. 2 tolak 28 bagi 4. Negatif 0 point. Ha. 2, 2, 9. Dah siap. So, ini adalah kaedah menggunakan rumus. Memang inilah formula dia. Ha, kalau boleh tulis dulu A apa, B apa, C apa, supaya awak tak penin. Bak kata orang utara, hang jangan penin-penin. Dia punya G dia kena ambil orang Terengganu. Ha, jangan penin-penin lah. Nanti hang penin-penin ketok kepala habis hilang semua benda. Ha. So ini formula dia, masukkan saja. Jangan lupa, jangan stres, hang akan dapat jawapan. Itu saja daripada saya, Cikgu Syah. Rojen out. Bye bye.